Sebanyak 5.9 bilion ringgit diperuntukkan bagi program subsidi upah untuk 3.3 juta pekerja swasta. Menerusi satu kenyataan media, Menteri Sumber Manusia Datuk Sri M. Saravani menjelaskan hanya pekerja berpendapatan bulanan RM4,000 ke bawah dan mencarum dengan perkeso sahaja layak mengikuti program ini. Majikan yang mengalami penurunan sebanyak perpendapatan lebih 50% sejak 1 Januari 2020 boleh membuat tuntutan kepada perkeso sebanyak RM600 setiap bulan bagi tempoh masa selama 3 bulan. Majikan tidak dibenarkan membuang pekerja atau memotong gaji atau mengarahkan pekerja mengambil cuti tanpa gaji bagi tempoh 3 bulan sepanjang program ini. Barang akan dikreditkan terus ke dalam akaun majikan. Maklumat lanjut, sila layari laman sesawang seperti yang tertera.